Tentukan urutan lempar dadu. Pertama. Selamat datang di Get Rich. Okay, let's go. Double. Dua. Kartu kesempatan. Pilihan kamu. Double. 12. Pilihan kamu. Berhasil round 4. Hore! Giliran kamu. Double. 12. Mampus. Yes! Tiga. Berhasil. What the fuck? Giliran kamu. Berhasil round 10. Berhasil round. Hore! Giliran kamu. Double. 2. Berhasil round kamu. 9.